سلام على أشرف الأنبياء سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Wala hawla wala quwata illa billahi al-aliyyi al-azim amma ba'd Yang saya muliakan berbahagia Fadhil Ustaz Rashid Khan, Ustaz Hayat, Ustaz, Ustaz Rais Seterusnya, para muhibbin, para pelajar, anak-anak, banin dan banat yang dikasihi sekalian Syukur kita kehadir Allah SWT pada pagi ini kita dapat bersama-sama dalam kuliah duha Moga moga insya-Allah keberadaan kita ini sentiasa dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala amin ya rabbal alamin pada masa yang lalu kita telah membicarakan tentang aa, dakwah secara terang-terangan jadi kita kena ingat perjalanan tu kita kena ingat perjalanan sirah Nabi. Kita tak mau kita datang kita tak ingat. Ha, jadi kita nak kena tahu step by step dan sehingga kita menguasai penuh sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila orang tanya tentang sirah Nabi, kita dapat jawab dan kita dapat jadikan perjalanan sirah Nabi ni adalah sirah hidup kita juga. Ah ha. Iaitu Nabi bermula dengan dakwah secara diam-diam selama tiga tahun. Tiga tahun Nabi dakwah secara diam-diam. Kemudian ramailah orang yang baik-baik yang masuk Islam. Sehinggalah lepas daripada tiga tahun Allah perintahkan Nabi dakwah secara terang-terangan. Firman Allah, Fasdaq bima tu'mar tu wa'a'rid anil musyrikin. Wahai Muhammad, sampaikan secara terang-terangan apa yang diperintahkan kepada kamu dan jangan kau hiraukan apa yang diperkatakan oleh orang-orang musyrikin. Ha, kemudian itu adalah perkara pertama yang berlaku selepas Nabi dakwah secara terang-terangan. Bila Nabi dakwah, dia ada satu cerita panjang yang mana ketika Nabi menyampaikan dakwah kepada semua orang-orang Mekah waktu itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad maka Abu Jahal bukan Abu Jahal Abu Lahab mak Abu Lahab dia uh, Menengking Nabi Muhammad di hadapan orang ramai sehingga selepas daripada itu Allah menurunkan ayat al-Quran menghina dan mencela perbuatan Abu Lahab yang telah mencela Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian ada satu lagi dakwah secara terang-terangan lepas daripada itu iaitu dakwah khusus kepada adik-beradik. Ha tadi dakwah secara umum orang-orang musyrikin. Ah yang ni dakwah kepada adik-beradik. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa barakatihi amin. Jam'uhu li'ashiratihi. Baginda sallallahu alaihi wasallam mengumpulkan kaum keluarganya. Qala Jama' al-Nabi sallallahu alaihi Wasallam sallam ahlahu wa aqaribahu Lama nazal alaihi qawluhu ta'ala wa anzir ashirataka aqrabin Baginda mengumpulkan keluarga dan kaum kerabatnya Selepas Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan ayat Wa anzir ashirataka aqrabin Maksudnya berikanlah peringatan kepada keluargamu yang terdekat. Ha, sebelum tu Nabi dakwah secara terang-terangan kepada siapa? Semua orang lah. Kepada semua orang-orang musyrikin. Hak ni Nabi dakwah kepada adik badik pula. adik badik saja. Ha, adik badik Nabi sallallahu alaihi wasallam ni sallallahu alaihi wasallam ini merangkumi sepupu sepapat, pak menakan adik badik dua pupu keturunan Allahumma salli ala Muhammad daripada Abdul Muttalib. Ya nah? keturunan daripada Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ni Allahumma salli ala Muhammad dia pun ada adik-adik beradik dia. Ha nah, begitu juga anak Abdul Muttalib dia ada adik-adik beradik dia. Jadi semua-semua ni termasuk di antara pak melakan pak, menakan, pak menakan, dua puak melakan pupu Adik beradik dua, dua pupu Tiga pupu Macam tu Dia panggil orang-orang yang Akrabin Yang dekat dengan Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Qala Allah perintahkan Wa anzir asyiratakal akrabin Muhammad Engkau telah pun menyampaikan dakwah secara terang-terangan Kepada Allah masalli ala sayyidina Muhammad Orang-orang Quraisy Secara keseluruhan sekarang tibalah masanya pula Engkau dakwah kepada adik-beradikmu secara khusus Di sini dia ada fiqh sirah Fiqh sirah dia Orang yang paling Orang yang paling penting untuk kita menjaga adalah adik-beradik kita. Ha? jaga dahulu adik beradik kita, kaum kerabat kita. Dalam bab zakat pun, kalau kita nak bagi zakat, kena tengok adik beradik kita ada ada hak ah miskin. Tengok daripada dulu. Kita ada duit, kena kena keluar zakat. Ada ada adik beradik kita hak mengaji lagi. Bagi zakat kat mereka dulu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jangan duk bagi dekat orang yang jauh lagi. Bagi dekat adik beradik dulu. Dan apa yang diberikan kepada adik beradik itu itu lebih afdal dan lebih utama daripada kita berikan kepada orang yang bukan adik beradik kita ha. jadi kita kena ingat bahawasanya kalau kita bantu orang luar saja adik beradik kita tak bantu kita akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala ada satu orang lelaki ni cerita Allah musalli ala sayyidina Muhammad berlaku di Yaman saya lupa ada nama satu satu pegunungan ataupun satu telaga yang besar di Yaman. Allahumma Allah Masya Allah Sini Muhammad. Ada ada satu orang soleh zaman tu. Dia, dia hidup sebagai orang yang baik. Semua orang kenal dia baik. Kemudian bila dia meninggal, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Orang nak tahu dia ni ditempatkan di mana ha, Begitu dikisahkan Kalau kalau nak nak tahu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Orang nak tahu dia ni ditempatkan di syurga atau di neraka Maka datang dalam mimpi satu orang lelaki bahawasanya dan lelaki itu hak baik itu di di ditempatkan dalam api neraka sedangkan dia orang baik sedangkan dia orang baik bila ditanya kepada dia kamu kankah bekankah sepanjang hidup kamu jadi orang baik Bantu orang semayang kan dia kata benar tetapi dia kata aku terlepas pandang kepada adik bongsuku perempuan dia miskin aku tak pernah tanya khabar dia dan aku tak pernah menziarahi dia dan dia hidup dalam kemiskinan sehingga ke hari ini Allah masalli ala sayyidina Muhammad maka Tuhan tak lepaskan soalan kepada aku Tuhan tak maknanya soalan itu tak mampu ku jawab sehingga ku disiksa berkali-kali kemudian kata Allah masalli ala sayyidina Muhammad lelaki itu sampaikan kepada adikku salam dan mohonlah maaf kepada mohon sampaikan kemaafan dariku kepada dia ha Akhirnya disampaikanlah maka si adik mendoakan agar abang itu diringankan azab, dilepaskan dari azab, maka baru Allah lepaskan. Begitu dikisahkan. Kisah ni masyhur di bumi Yaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nak cerita kata adik beradik dan kaum kerabat ni nombor satu Anak-anak kita ni nombor satu Sebelum kita nak memberi ilmu kepada orang-orang lain, kita beri dulu ilmu kepada isteri dan anak-anak kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qū anfusakum wa ahlīkum nara Wahai orang beriman, selamatkan diri kamu dan ahli keluarga kamu dari bakaran api neraka. Makna dia, lepas diri kita, adik-adik kita, anak-anak kita, kaum-kaum kerabat kita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka pentingnya kita menyelamatkan kaum kerabat kita, di situ termasuk anak dan isteri kita daripada api neraka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita nak ajak orang jadi baik, ajak dulu anak dan isteri kita jadi orang yang baik. Kita nak ajak orang membaca Al-Quran, ajak dulu anak dan isteri kita membaca Al-Quran. Ha, Tuan-tuan, sebab ada orang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Saya pernah jumpa satu orang dulu Satu orang Dia ni ustaz Oh mengajak merata lah Gambar poster banyak Ada seorang anak dia Saya kenai Saya sembah dengan anak dia Dan waktu tu Anak dia mengaji Quran Satu anak dia umur dah 15, 16. Ni kita nak belajar, kita nak dengar ni sebab kita nak belajar dan nak nak orang kata apa jadikan panduan hidup kita. Saya dengar dia baca Quran pun tak boleh budak tu. Baca Quran umur 15, sarih eh, tak boleh baca Quran. Pak ustaz nak cerita kata kita mengajar orang lain anak kita sendiri kita tak mengajar. Itu suatu perkara yang salah. You Kenapa? Know? Dimulakan kebaikan itu daripada rumah kita dulu. Sebelum mula ke rumah kita, mula dari diri kita dulu lah. Dia panggil, Aslih nafsak da'u ghairak. Baiki diri dan ajak orang lain perbaiki diri. Okey, nak? Sebab kalau kita tak baik, bagaimana kita nak mengajak orang jadi baik? Tak boleh, eh? Hatta nak ajak anak jadi baik pun tak boleh. Maknanya, kena mula daripada diri kita dulu. Ha? Pak Isa Rokok, Pak, tak bagi anak insyaAllah kau boleh tak? Ya? susah sikit dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad seperti ketam yang mengajar anak dia berjalan dia jalan dah kengkang dia nak bagi anak jalan beti macam mana? kan? sebab itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kata ulama faqidu syai' la yu'ti faqidul syai la yu'ti orang yang tiada memiliki apa-apa tak mampu nak memberi apa-apa maka -apa. kita dulu kena paksa diri kita jadi baik bila kita jadi baik baru anak-anak kita insya-Allah akan jadi baik dia takkan berlaku si ayah jahat kemudian anak tu jadi baik tak tak berlaku macam tu dia satu magiknya Pak ni tak baik, tak baik, tak orang mana. Tapi anak baik. Ha, dia satu magic Sebab didikan daripada ayah ni dipagi dakwah dengan hal. Ayah tak cakap pun. Perbuatan ayah ha. Ayah tak baca Quran. Ayah tak semayang. Ay ayah tak boleh cakap mah. Anak terkesan dengan perbuatan ayah lebih daripada perkataan. Ha. Jadi, subhanallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dakwah adik-beradik dulu. Ah sebelum Nabi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nak melebas lu, menyebar luaskan lagi dakwah Nabi, Nabi pastikan adik-beradik Nabi dapat tahu dulu benda ni. Dapat tahu dulu benda ni. Qala Allah berfirman, "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Wahai Muhammad Berikanlah peringatan kepada keluargamu yang terdekat. Qalam faballaghahum risalata rabbih wa anzarahum adzaba yawmin azim yawma la yanfa'u malu wa la banun. Baginda menyampaikan risalah Tuhan dan memperingatkan mereka tentang azab yang sangat besar pada hari yang tiada berguna lagi harta dan anak pinak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila Nabi sampaikan kepada mereka tentang peringatan, maka Nabi huraikan peringatan itu apa dia? Peringatan yang aku masukkan adalah peringatan tentang azam Allah Subhanahu wa taala. Ha, jadi azab Tuhan ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kalau kena sewaktu kita hidup pun tak terperih Bayangkan Ketika mana seseorang itu menerima azab di hari, di hari, di hari akhirat kelak Hidup di dunia Tuhan bagi azab Azab Tuhan ni Kadang-kadang orang kata apa Kadang orang kata Eh saya buat maksiat Tapi saya kaya ya Saya tak kena azab pun Saya tak semayang tak apa Ingatlah kita cerita minggu lepas Bagaimana orang yang bila dia tak semayang... Dia tak mentaati Allah... Dan dia kata apa? Kalau aku semayang pun... Income aku sama macam tu je lah. Kan? Aku punya duit bulan-bulan aku dapat... RM40,000. Kalau aku tak semayang pun dapat benda yang sama. Bukan dapat lebih. Kalau aku semayang bukan dapat lebih pun. Ha, jadi orang macam ni dia telah... Menjadi anak didik Abu Lahab. Ha? Abu Lahab ni... Dia kata apa? Buat apa aku nak ikut Nabi Aku pun dah kaya raya dah Tak perlu pun aku ikut Muhammad tu Kalau aku, aku ikut dia Bukan menambah harta aku pun Tak menambah pun Jadi aku tak ikut dia tak apa ha, Jadi dia menganggap bahawasanya Harta, kekayaan dan pangkat itu Dapat menjaga dia daripada Azab dan murka dari Allah Dia tak apa, dia tak apa, baby ya. Hak tu fokus utama dia yang dia nampak harta dan pangkat dah cukup maka sebab itu Allah sebut ma'ghna anhumalubu wa ma sa wahai abu wahai abu laha bila azab tuhan turun maka harta dan apa yang kamu usahakan tak dapat menyelamatkan kamu daripada murka Allah ha jadi subhanallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad orang yang mengatakan bahwasanya aku dah kaya kalau aku puasa pun kalau aku semayang pun aku kaya sebab tu juga bukan kata menambah kaya lagi tak jadi orang macam ni dia telah pun Allah Masalli ala al Sayyidina Muhammad dia tak belajar tentang kisah perjalanan Abu Lahab yang Allah cerita dalam Al-Quran manusia ni pime-pime sikap yang sama saja. cuma watak yang berbeza situasi yang berbeza ha, orang dulu dia mendarhakai Allah dengan harta dan pangkat dia Orang Allah pun benda yang sama Kan? Dengan pangkat dan duit yang dia ada Dia bermegah-megah Dia sombong dan dia mengendah rendahkan orang lain Sama macam dulu Cuma zaman dah beza lah Kan? Zaman dulu guna dia dirham ha. Zaman lah guna duit ringgit Zaman dulu unta 4, 5, 6, 10, 100 ekor ha. Lalu ni kata lambu jini 2, 3 biji Beza macam tu lah Kan? Dulu dia panggil Allah Masya Allah Sayyidina Muhammad Pemimpin-pemimpin saja Alah ni dia ada nama Islam ni Menteri-menteri Kan ha, Begitu Dia punya watak tu berbeza Istilah je Dia punya watak tu sahaja yang berbeza Keadaan sama Situasi sahaja Yang membezakan mengikut zaman Jadi kalau kita belajar daripada kisah Al-Quran Maka sebenarnya Quran cerita pasal manusia Hak doa ni Ha. Dia ni kaedah dalam memahami Al-Quran ni adalah al apa ni al ayah al al ibratu Allahumma salli ala, si, Allah ala sayyidina Muhammad la bi sabab kita bila belajar Quran kita belajar hadis ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kita belajar tentang ibrah daripada kisah tu ha. bukan kita belajar tentang sebab nuzul Ha. Bila berlaku macam ni Kita tak kata ayat ni tu, Ayat ni du, tuju ke Abu Lahab -nya. Ayat ni tuju kepada Fulan bin Fulan Dah, Ayat tu dia menceritakan tentang Keadaan manusia Kalau kalau dulu Qarun bila dia Melintasi di satu tempat Dia bermegah-megah kan? Dia bermegah-megah Dan keadaan mengangkat dadanya Dan tidak mempedulikan nasihat Nabi Musa Hari ni ada tak macam tu? Naik kereta besar Di eskor ramai-ramai Kan ha, Kemudian Allah Masalli ala Sayyidina Muhammad Dengan golongan-golongan agama ni Dia pandang kecil Kan ha, Korun menunjuk-nunjukkan harta Dia tunjuk bawa tu Segala kunci khazanah Khazanah-khazanah Perbendaharaan harta dia Hari ni ada tak orang tunjuk kat TikTok duit yang ni? Ada tak? Tunjuk kereta-kereta rumah mewah ada tak? Ha? Macam tu lah. Eh? Itu keadaan manusia yang takkan berubah lah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Maka Allah subhanahu wa ta'ala ni bijaksana Dia masukkan setiap kisah tu Supaya kita belajar Kisah Nabi Musa paling banyak dalam Quran Sebab apa kisah Nabi Musa paling banyak dalam Quran? Sebab Nabi Musa menghadapi kaum yang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Paling nakal Kaum paling nakal Kaum paling kah kepala Uh, dan setiap zaman ada orang yang macam tu Maka sebab apa Allah Banyak masukkan kisah Musa dalam Al-Quran Berbanding kisah Nabi Muhammad sendiri Sebab Nak beri motivasi Wahai Muhammad Kelaku umat hang macam-macam kan Han nak da'wah Dia pertentang hang kan Dia pertama ikut hang kan Musa benda yang sama lah Musa benda yang sama Begitu juga perkara yang berlaku hari ini Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bila kita dakwah bila kita ajak orang jadi baik dia mula dapat komen-komen yang macam-macam nah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad baik Quran menceritakan tentang perihal keadaan manusia di zaman yang berbeza tapi ibrah yang sama jangan jadi manusia macam ni jangan jadi manusia yang macam ni qala Nabi pun memperingatkan mereka tentang azab dari Allah Subhanahu wa taala. Ha, bila mana kena azab itu tak dapatlah sesuatu itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kembali ke dunia untuk berubah dan jadi orang baik. Biasanya orang ni Allah dah cerita dalam Quran banyak manusia yang bila dia men mendekati kepada kematian, roh dah sampai ke kerongkong ni. Ha, dia akan minta dekat Allah, untuk dia nak nak tunas sikit lah, Sejam <sad Gram ABS> lagi lah ha, Sejam lagi saja kematian Sikit lah Nabi Masa sikit lah. Sebab apa? Dia nak selawat sikit Nak zikir sikit Dia kata apa? Allah cerita Hatta Iza ja'a ahadahumul mautu Qala rabbir ji'un ja Waktu mana ajallah sampai kepada mereka Mereka kata Rabbir ji'un Ya Allah nak balik-balik Nak balik-balik La ali a'malu salihan fi ma taraktu. Aku nak buat ada lagi benda aku tak selesai buat. Ha, kala kata Allah. Allah tak buat tak tak kembalikan dah. Kamu hidup di dunia lama dah kan? Kamu baru nak pindah ke alam barzakh, takkan nak pindah nak balik ke dunia balik. Inna kalimatun huwa qailuha. Perkataan itu adalah omongan kosong, cakap-cakap yang Tuhan tak takkan peduli apa yang dia cakap. Nak cerita kata Begitu keadaan siapa-siapa pun Kalau orang yang Allah masalih ala sayyidina Muhammad Dia Merupakan satu orang yang Baik sekalipun kan? Satu orang yang baik sekalipun Bila dia mati Dia pun mencerita-cerita benda yang sama Ya Allah aku nak kembali saat ke dunia Pasal apa? No. Ada lagi benda baik yang aku tak ada nak buat Kan? Dia selalu amalkan zikir selawat kan Nabi selawat selawat. Fadilat sebab banyak ada Banyak Tapi dia tinggal zikir lain Contoh zikir apa dia tinggal Mungkin dia tinggal Allah salli ala sayyidina Muhammad Khazanah Khazanah syurga Qul huwallahu Allahu ahad 10 kali dibina mahligai di dalam syurga. Hak tu dia tinggal kan? Dia selawat kan, selawat selawat. Hak tu dia tinggal. Ya Allah aku nak buat Hak lah Begitu juga orang yang baca Quran. Dia baca Quran, baca Quran, baca Quran, baca Quran. selawat dia kurang. Eh, ya Allah aku rugilah aku tak sawat langsung ni Wahai Allah Benar kebaikan yang aku akan dapat Tapi rugi aku tak sawat Macam tu Bila masuk syurga sekali pun Dah dapat syurga pun Dia akan kata Ya Allah eh, Kalau boleh kembali ke dunia Nak amal sikit lagi Sebab syurga ni Kita masuk syurga dengan rahmat Allah Kedudukan syurga Rumah kita di syurga Mengikut amal Faham tak? Masuk syurga takkan masuk dengan amal Hapai Quran pun beliau tentu masuk syurga. Ha, Selawatkan Nabi banyak-banyak pun beliau tentu masuk syurga. Sebab masuk syurga tak akan masuk dengan amal. Masuk dengan rahmat Allah. Adapun rumah di syurga tu, apartment eh, kah? Rumah flat kah? Semi-D kah? Apa ni? Banglopak tingkat kah? Rumah kita ni keadaan syurga kita. Dan tempat ataupun perkampungan ahli syurga kita ni, kita duduk taman apa? Taman satu Kuala Kedah lah. Ha? 81 Al-Ustaz ke? Taman bersatu ha? apa lagi banyak taman satu orang. No? Ada lima orang satu ke kedah. Taman satu mana kita nak duduk ni? Hak rumah dua tingkat lah satu tingkat? Ha. Syurga pun perkampungan perkampungan syurga macam itulah. Tingkat syurga satu dengan dua macam langit dan bumi. Macam kita lihat bintang-bintang. Bila -bintang. kita tengok malam ada bintang kan. Ha, malam tu. Bintang itu adalah kedudukan syurga paling dekat dengan kita. Kalau kita duduk tingkat tiga Kita tengok Oh tu tingkat dua Tu dia tingkat dua Tinggi dia Mereka duduk dengan siapa ha, Mereka duduk dengan Nabi-Nabi Ya Allah Sayanglah Aku tak buat baik sikit lagi Faham tak? Macam tu ha, Hak atas lagi ha, Mereka ni golongan Golongan yang lebih tinggi lagi Allah masak para syuhada ke apa ke ha, Mereka ni dapat melihat Zat Tuhan selalu kita dapat tengok, tengok zat Tuhan mungkin berapa sebulan sekali ke seminggu sekali ke depa selalu dapat tengok zat Tuhan. Masya Allah Oh menyesainya Eh menyesainya Begitulah keadaan manusia nah, Sebab itu Allah sebut Wal asr Demi masa Innal insana lafi khusr Sesungguhnya manusia dalam kerugian Semua kita rugi Illa alladhina amanu wa amilu salihat Kecuali orang yang Beramal salih Wa tawasaw bilhaq Berpesan-pesan dengan kebenaran wa tawassau bis sabr berpesan-pesan dengan kesabaran. Yang ni saja jauh orang, orang yang tak ugi. Hidup dia beramal lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad la yazalu lisanaka ratiban bi dhikrillah au kama qala. Orang yang baik ni dia takkan dia takkan habiskan seinci hidup dia pun melainkan lidah dia berzikir. Faham tak? Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Sebab tu orang tanya kita. Sebab apa perlu kita nak mengajar kita selawat? Kan? Kenapa kita nak kita nak sampai ilmu kita selawat? Nak nak sampai ilmu, sampai ilmu nak selawat, selawat lah. Sebab manusia ni, Allah Masalli ala Sayyidina Muhammad, jika dia tak lafazkan zikir, dia akan lafaz selain dari zikir. tak kalau dia dia nak cari idea point dalam kuliah dia kan. Dia tak sebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ataupun sallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Maka dia akan guna point lain. Point apa? Uh, kalau ah, ada apa tak? Ada tak? Ada. Hmm. Kalau dia kalau, kalau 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 sebahagian orang lain ya, uh, apa dia guna apa? Ya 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 ya. ya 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 ra. Dia nak cari ayat lepas tu nak kaitkan yang disebut dengan yang lepas tu dia guna satu kata-kata yang omongan kosong. Mana baik sebut eh uh, ke sebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ataupun kita diam saja, tak cakap apa-apa. Sudah tentu selawat lebih baik dan itu anjuran dari Allah. Zikr uh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad zikran kathira. Sebutlah nama Allah sebanyak-banyaknya. Selawat tu ada nama Allah tak? Ada tak? Allahumma Kan nama Allah kan? Dia selawat ni Satu selawat Yang kedua pada selawat tu Kita berdoa Yang ketiga Kita Memperbaiki hubungan kita dengan Manusia yang paling berjasa kepada kita Iaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi bila orang berselawat Maka itu adalah Yang lebih baik Jadi Subhanallah Setiap manusia berada dalam kerugian. Sebab tu kalau kita mengaji, mengaji pun rugi nak ya. Rugi kita mengaji. Rugi kalau kita tak niat untuk menambah ilmu dan amal. Tak ha, rugi ya. Kamu main mengaji kan? Ya? Daripada jauh, aa, sejam duduk dalam kuliah. Tapi tidak ada niat yang baik. Rugi ya. Rugi tak rugi? Rugi ya. Sejam duduk dalam kuliah. Rugi. Oh. Kan? Tapi tak ada pahala. Dia jadi adah. Dia, jadi adah. Dia tak jadi ibadah. Faham tak? Jadi kalau kita tak ada niat yang baik, kita termasuk dalam ayat tadi juga. Wal-A'iyatubillah. قال فتكلم القوم كلاما لينا الا عمه ابا لهب الذي كان عدوه الاشد semua kaum kerabat baginda bercakap dengan bahasa yang lemah lembut hanya Abu Lahab yang bercakap kasar. Permusuhannya dengan Nabi sangat kuat. Walayyadzubillah. Ha, jadi fik sirah dia dekat sini bahawasanya Allah Masya Allah Sayyidina Muhammad iman yang kita peroleh benak-benak daripada Allah. Tuhan tak pernah silap dalam memberikan iman kepada seseorang. Ha, itu yang kita, kalau kita mengaji Tauhid, Allah bersifat dengan iradah. Allah bersifat dengan iradah, Tuhan yang maha menghendaki. Tuhan tak pernah silap, memang dia nak macam tu. Dia tak pernah tersilap, dia tak pernah terlupa, dia tak pernah tertukar. Dia memang nak macam tu makna dia. Iman yang kita dapat ni memang Allah nak kita ni dapat iman. Insan yang bernama Haikal memang Tuhan nak Haikal ni dapat iman. Faham? Insan yang bernama Ikram. Tuhan memang nak ikram ni dapat dapat iman. Bukan kata kebetulan. Bukan kata sebab mak saya Islam, mestilah saya Islam. Dah. Ramai orang Islam wal a'yadu billah mak pak Islam, anak tak Islam. Kan? Kita tengok tu di Filipina tu. Ah ada kampungan Islam lagi. Hari ni tinggal kenangan dan ada apa dah. Mak pak depa Islam, depa tak Islam dah. Mindanao. Apa nama tempat tu? Mindanao Lah. Ha. tak ada orang Islam ya. Kalau so, kita tengok di Kemboja tu. Ha, Kemboja tinggal berapa berapa ratus orang Islam. Nak cerita kata kalau mak pak Islam anak belum tentu. Boleh tak? Begitu juga kalau mak pak tak Islam, mak pak tak Islam, anak belum tentu tak Islam. Anak, ta Islam. anak boleh jadi Islam. Ha, kita tengok muallaf muallaf kan. Apa lagi Abid Liu, apa lagi Firdaus Wong. Ha. Ni adik-beradik dia pun ada lagi yang tak Islam. Nak cerita kata, Tuhan memang nak orang ni Islam. Tuhan memang nak iman dia dapat. Ha, jadi Nabi kita SAW ni, orang yang memas, orang kata apa, menjadi jasa untuk manusia mendapat iman. Nabi ya. Tapi Nabi tak mampu nak mengislamkan pak nak Nabi sendiri yang bernama Abu Lahab. Sedangkan Abu Lahab ni orang yang paling bersedih dengan kewafatan ayah Nabi. Sedangkan Abu Lahab, apa ni Abu Lahab ni, Allahumma salli sayyidina Muhammad manusia yang cuba nak menghiburkan Aminah ketika kelahiran Nabi Muhammad. Sedangkan Abu Lahab ni lah manusia yang sedaya upaya nak meraihkan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Abu Lahab ni lah yang sentiasa menziarihi Aminah melihat sihat ke tak sihat Aminah hari ni. Abulah. Sentiasa mengambil perkembangan Abulah apa ni Aminah ni okey tak okey anak langkanungan macam mana sihat ke tak? Ah ha, dia Abulah. Tapi Nabi tak mampu nak bagi Islam kat dia. Faham tak? Islam bukan Nabi yang bagi, Allah yang bagi. Memang Allah tak mau Abulah dapat Islam. Dan Nabi dah doalah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad untuk manusia menerima Islam. Ada yang Nabi sebut nama apa dah? Kan? Bi ahadil umarain wahai Allah bagi hidayah kepada salah seorang Umar. Sama ada Umar bin Al Umar Al Khattab ataupun Amru bin Hisham. Amru bin Hisham Ini Abu Jahal. Tu Nabi sebut nama dia. Tapi Tuhan kata aku tak mau kat dia. Ha, jadi fik sirah dia dekat sini Allah Subhanahu wa taala bila Allah menghendaki untuk orang tu dapat Islam dan iman, maka orang tu akan dapat. Bila Allah tidak menghendaki orang tu dapat iman dan Islam, sebaik keturunan Nabi Muhammad pun tak dapat. Ha. Dia ni pak menakan Nabi bukan orang lain, pak menakan. Ha, jadi Allah salli ala sayyidina Muhammad begitu. Qala fa innahu raddan radda raddan qabihan وطلب منهم القبض عليه فقال له أبو طالب والله لنمنعنه ما بقينا Abu Lahab menentang dengan tangannya yang amat buruk Beliau juga meminta orang ramai menangkap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib berkata demi Allah, selagi masih hidup kami tetap akan menghalangnya dari bertindak demikian. Jadi aa, Begitu juga Fik Sirah tentang Abu Talib pun sama Nanti kita masuk cerita pasal Abu Talib Abu Talib ni Kalau hari ni kita cerita pasal Nabi kan Kita teriak menangis Ya Allah Nabi rindunya kat Nabi Siapakah orang lebih rindu dekat Nabi Berbanding Abu Talib kita hari ini menangis keluar ayat mata. Abu Talib menangis keluar ayat mata juga. Mempertahankan Nabi Muhammad. Kita hari ini sanggup Allah musalli ala Sayyidina Muhammad kalau tubuh kita berdarah pertahankan Nabi Muhammad Abu Talib lebih awal darahnya mengalir kerana pertahankan Nabi Muhammad kalau kita sanggup Allah musalli ala Sayyidina Muhammad untuk kita mati dalam keadaan mempertahankan Nabi Muhammad Abu Talib sakit-sakit tubuh dia sebab pertahankan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi Tuhan tak bagi Islam dia. Jadi syukurilah nikmat iman dan Islam ni sungguh-sungguh Jadi subhanallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Inilah pak-pak belakang -pak Nabi Yang Allah subhanahu wa ta'ala Menceritakan kepada kita Manusia-manusia Yang membantu dakwah Nabi Membantu kehidupan Nabi Sallallahu alaihi wasallam Tetapi Allah subhanahu wa ta'ala Tidak menjadikan mereka Manusia yang beruntung Ha? Pertahan Nabi habis-habislah Ha, tapi tak dapat iman dan Islam. Tetap mereka dapat apa ni cebisan dari rahmat Allah ada dapat juga. Kalau kita mengaji yang yang lepas, yang dikatakan Allah musta'li ala Sayyidina Muhammad Abu Lahab ni Allah Subhanahu wa taala meringankan azab azab dia. Dalam sahih Bukhari cerita. Nah, ha? hadis munqati'. Hadis tu memang terputus sanad dia. Tidak ada ada terputus sanad. Tetapi kata ulama kalau dalam sahih bukhari ni hadis yang terputus sanad dia setelah dikaji ternyata hadis tu memang ada sanad dia. Ah uh, mana yang hadis tu hadis sahih juga. Okey. Jadi subhanallah Abu apa ni Abu Lahab. Uh, dia pun digagarkan azab kan. Jari dia keluar air susu setiap hari dia. Setitik keluar, setitik saja. Atelama uh, setitik pula. Hari ini dia tak dapat, dia kena azab Tuhan bolak-balikkan tubuh dia pukul, pukul, pukul sampai kiamat tidak ada rehat. Allahu Akbar. Takut mati dalam kekufuran wal Begitu juga Abu Talib. Abu Talib pun sama. Dia dari muda ni orang paling lama menjaga Nabi itu dia. Kan? Ha, dia yang berjasa kahwinkan Sayyidah Khadijah, Khadijah dengan Nabi Muhammad. Dia lah juga. Dia juga menjaga anak-anak Nabi. Ni Abu Talib ni. Ha, tapi Tuhan tak bagi Islam kat dia. Walaupun begitu, nah Abu Talib ni Tuhan ringankan azab dia pada di dalam api neraka. Tuhan ringankan azab dia. Ringan macam mana ustaz? Nah ha, ringan sikit pada orang lain. Ringan ni dia punya azab apa dia? Dia pakai kasut daripada api neraka dia. Dia pakai dia pakai sandal ataupun kasut, sepatu, pakai kasut dia. Pakai kasut dia. Kasut api neraka, pakai ya? Dia tak dia tak kena bakar, dia tak kena jaholin, dihampuk-hampuk, diikat, dibelenggu dah, dia pakai kasut dia. Terbakar seluruh tubuh dia, menggelegak kepala otak dia, hancur. Setiap masa. itulah orang kata ring, manusia paling ringan. Inna ahwana ahli an 'adaban qiyamati Orang paling ringan azab pada hari kiamat adalah seorang lelaki yang memakai kasut dari api neraka terbakar hancur tubuhnya menggelegak kepala otaknya Siapa tu? Siapa dia? Abu Talib ha. Jadi subhanallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Baik sekadar itu dulu kuliah kita pada pagi InsyaAllah moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala Memberikan kefahaman kepada kita Dan mengurniakan kepada kita Syukur terhadap nikmat iman dan Islam yang telah dikurniakan kepada kita. Segala yang baik daripada Allah, segala kekurangan daripada saya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا